Jangan risau, anda berada di channel yang betul. Channel Fik Orange Fik. Jangan lupa di like, share dan juga di subscribe guys. Jom selamat menonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama saya lagi Fik Orange Fik. Okey, kali ni saya nak cat dinding ni guys. So, saya nak ubah sikit keadaan dinding ni. So, tanpa buang masa, jom kita saksikan. Jom. Okey guys, sebelum kita melanjutkan video ni, jangan lupa di like, share dan juga di subscribe video ni guys. Okey guys. Dan jangan lupa follow Instagram saya. Okey. See you. Okey, sebelum kita nak kemas ni semua guys. Kita nak ni semua. Okey. Jom. Okay guys, nah sekarang ni saya nak buat ni, selotipkan dinding ni supaya dia ada corak sikit. Ni corak dia. So saya akan buat the rest dia lah, sini semua. So kita tengok hasil dia nanti. Okay, jom kita buat. Guys, yang tadi saya selotip ni, macam ni lah keadaan dia, dah selesai. Okay, kita tengok dinding dia guys. So saya akan menggunakan warna marine blue. Ini adalah warna marine blue guys. Nampak macam kabut. Marine blue guys. Okay guys, saya akan menggunakan warna marine blue. Ini warna marine blue. Saya goncang dia dengan sekata. Dan ini adalah hasil selotip yang saya buat tadi. Dari atas macam ni je, simple je. Okay, tepi macam ni lah, lebih kurang. Okay, sekarang ni saya nak sepatikan cat dulu guys.
Okay guys, itu saya dah cat semua tadi. Yang ni semua tadi dah. Okay, kalau korang boleh tengok ni hasilnya dia guys. Okay, ni hasil yang saya cat tadi guys. Yang slot ni saya akan buka, tunggu cat ni kering. Ni satu dia. Yang ni saya akan buka, tunggu cat ni kering guys. Kita tunggu dalam berapa, setengah jam lah untuk cat ni kering semua. Dan kita tengok hasilnya guys. Guys, saya rasa cat pun dah kering rasanya. Kalau kita boleh tengok kat sini, saya nak buka dia punya slot tape ni guys. Dari sini kita boleh tengok slot tape dia. Saya ambil ni satu. Bismillahirrahmanirrahim. Dia akan jadi macam ni guys. So nantikan video selepasnya guys. Saya akan tunjuk bila dia sudah selesai. Kalau korang boleh nampak, ini adalah hasil kerja saya tadi guys. Jom kita nikmati sama-sama. Kita gosok dekat. Yang ini agak kemas sikit, tapi yang ini agak nampak macam ni lah. Tapi overall saya rasa saya berpuas hati lah. Boleh lah untuk pengecat yang tak pro macam saya ni guys. Baru saja habis cat tadi, korang boleh tengok hasil dia kat belakang ni tadi. Saya pun dah tunjuk hasil dia macam mana tadi. Okey, saya rasa segitu saja video daripada saya. Jangan lupa di like, share dan juga subscribe video ini guys, supaya korang dapat update terkini daripada saya guys. Okey, korang memang awesome. Siap. Jangan nakal-nakal.